penceramah lokal, itu saudara David. Tajuknya adalah Orang Kristian Bukan Milik Dunia. Apakah manfaatnya? Silakan saudara David. Apakah tanda pengenal Kristian sejati? Selain daripada kasih, mereka bukan sebahagian daripada dunia. Tapi apa artinya bukan milik dunia? Adakah itu bermaksud kita akan lari ke sebuah gunung dan bertapa di sana? Ataupun kita bukan milik dunia, maksudnya kita tidak mahu bercampur gaul dengan masyarakat, dengan jiran, dengan ahli keluarga kita? Sebenarnya itu bukan itu maksudnya. Jadi apakah maksudnya? Mari kita lihat. Yesus Kristus, dia kata dia bukan milik dunia. Dan dia juga kata para pengikutnya pun bukan milik dunia. Mari kita baca bersama ayat itu di buku Yohanes bab 17 ayat 15 dan 16. Yohanes bab 17 ayat 15 dan 16. Aku tidak memohon engkau untuk mengambil mereka keluar dari dunia, tetapi untuk melindungi mereka daripada si jahat. Mereka bukanlah sebahagian daripada dunia, seperti mana aku bukan sebahagian daripada dunia. Perhatikan di ayat 16, Yesus kata dia bukan sebahagian daripada dunia, maka murid-muridnya juga bukan sebahagian daripada dunia. Mengapa? Jawapannya terdapat di ayat 15. Dia kata sini, untuk melindungi mereka daripada si jahat. Jadi artinya ialah dunia ini sekarang di bawah kawalan si jahat, iaitu setan. Sebab itulah Yesus tidak mahu kita menjadi sebahagian daripada dunia ini, kerana kalau kita sebahagian daripada dunia ini, maka kita menjadi sebahagian daripada dunia jahat. Sejarah menunjukkan bahawa orang Kristian dahulu kala dikenali kerana mereka bukan milik dunia. Dan kalau kita lihat definisi tentang orang Kristian, masyarakat Kristian yang terdapat di seluruh dunia yang bersaksi dengan aktif mengenai Tuhan Yehuwa dan maksud tujuannya berkenaan dengan umat manusia, kepercayaan mereka didasarkan hanya pada Bible. Dan apakah kepercayaan saksi-saksi Yehuwa yang membezakan mereka dari agama lain? Sebenarnya ada 10, tapi kita beri tumpuan kepada hanya 2. Yaitu terpisah dari dunia. Mereka dengan sungguh-sungguh berupaya untuk tidak menjadi bahagian dari dunia. Tepat seperti yang dikatakan Yesus mengenai pengikut-pengikutnya. Mereka memperlihatkan kasih Kristian yang sejati terhadap sesama, tapi mereka tidak ikut dalam politik atau peperangan bangsa manapun. Mereka menyediakan keperluan jasmani keluarga mereka, tetapi menjauhi haluan dunia dalam mengejar hal-hal kebendaan dan kemasyhuran pribadi, serta keinginannya untuk memuaskan diri secara berlebihan dalam kesenangan. Itu maksudnya terpisah dari dunia. Satu lagi kepercayaan saksi Yehuwa ialah menerapkan nasihat Bible. Mereka percaya akan pentingnya menerapkan nasihat firman Tuhan dalam kehidupan sehari-hari sekarang. Di rumah, di sekolah, dalam perniagaan ataupun di sidang. Tidak soal bagaimana jalan hidup seseorang di masa lampau, dia dapat menjadi salah seorang daripada saksi-saksi Yehuwa jika ia meninggalkan praktik-praktik yang dikutuk firman Tuhan dan menerapkan nasihatnya yang suci. Jadi itu adalah antara 2 kepercayaan saksi-saksi
Yehua. Jadi maknanya kita terpisah dari dunia, bukan milik dunia. Kewajiban Tuhan tidak pernah berubah. Dia menghendaki orang Kristian hari ini agar tidak menjadi milik dunia. Di Yakobus 4 ayat 4 dia mengatakan, sesiapa yang ingin menjadi sahabat dunia, menjadikan dirinya musuh Tuhan. Sebab itu, Yesus memohon Bapaknya agar menjaga pengikut-pengikutnya seraya mereka berusaha untuk tidak menjadi milik dunia di Kristus. Jadi, dalam ceramah ini kita akan bincang apakah manfaatnya kerana bukan milik dunia dari sudut pandangan urusan politik, kancah maksiat, dan bagaimana aktiviti penyebaran memberi manfaat kepada kita. Mari kita lihat yang pertama, yaitu orang Kristian tidak mencampuri urusan politik dunia. Orang Kristian, mereka tetap neutral dalam hal ehwal politik dunia. Kita boleh lihat prinsipnya di buku Yohanes 18 ayat 36. Yohanes 18 ayat 36. Yesus menjawab, kerajaanku bukan sebahagian daripada dunia ini. Jika kerajaanku sebahagian daripada dunia ini, pengikut-pengikutku tentu berjuang supaya aku tidak diserahkan kepada orang Yahudi. Tetapi kerajaanku bukanlah dari dunia ini. Jadi kerajaan Tuhan bukanlah dari dunia ini. Apa artinya? Artinya mereka tidak mengambil bahagian dalam upacara patriotik, konflik bangsa, atau perbalahan politik. Mana-mana pihak politik mereka tidak ambil bahagian dan mereka tidak berpihak kepada mana-mana pun. Namun, orang Kristian mesti taat kepada pemerintah kerana Tuhan mengizinkan mereka wujud untuk tujuan yang baik. Kalau kita rujuk kepada ayat di Roma bab 13, mari kita lihat ayat ini. Roma 13 dan kita baca ayat 1. Roma 13 ayat 1. Setiap orang harus taat kepada pihak berkuasa kerana semua kuasa datang daripada Tuhan. Pihak berkuasa yang ada sekarang diberi kedudukan masing-masing menurut aturan pihak. Jadi ayat ini bantu kita lihat bahawa setiap orang, setiap di antara kita harus taat kepada pihak berkuasa, kepada kerajaan makan, kerana mereka kuasa mereka datang daripada Tuhan. Maknanya Tuhan memberi mereka hak untuk memerintah. Dan ini artinya apa? Ini artinya kita membayar cukai, mematuhi undang-undang yang tidak berjangkaan dengan hukum Tuhan, dan kita tunjuk hormat kepada pegawai kerajaan, biarpun ada padanya mereka berperangai buruk. Mereka yang tetap tidak menjadi milik dunia menikmati banyak manfaat. Ada satu pengalaman di sini dari Papua New Guinea. Seorang general telah memperhatikan tingkah laku saksi-saksi Yehua. Dan kemudiannya, general ini melindungi saudara kita. Tak lama sebelum meninggalkan pulau Papua New Guinea, saudara Dan Ernest, seorang perintis, ditangkap oleh tentera revolusi. Dan dia telah dibawa ke sebuah gudang besar. Saudara Dan ingat kembali, kata di dalam gudang itu ada general yang mengenakan seragam dengan berbagai pingat dan sebilah pedang di pinggangnya.
Dia tanya, kamu yang bernama Dan Ernest? Dia tanya dia, saudara itu kata, ya. Saya dengar kamu ini adalah perisik pasukan pertahanan Papua New Guinea, katanya. Saudara Dan menjawab, saya mula menjelaskan bahawa saksi-saksi Yehova tidak melibatkan diri dalam konflik negara manapun. Tetapi Jeneral itu memotong cakapannya dan mengatakan, kami tahu, kami mengamati kalian. Agama lain menyokong siapapun yang kelihatannya bakal menang. Agama kalian satu-satunya yang benar-benar neutral. Lalu ia menambahkan, rakyat kami sedang bergelut selama perang ini dan mereka perlukan berita penghiburan dari kalian. Kami ingin kamu tinggal di kota ini dan terus bersabar. Tapi kalau kamu memang harus pergi, saya akan memastikan agar semua barangmu keluar dengan selamat. 2 minggu kemudian, ketika saudara Dan dan isterinya dipindahkan ke daerah tugas perintis yang baru, Jeneral itu menepati janjinya. Jadi kita lihat, kerana saudara Dan dia mempunyai pendirian neutral, maka dia telah diselamatkan. Itu manfaatnya. Satu lagi perkara, orang Kristian bukan milik dunia, maka mereka tidak terjebak dalam kancah maksiat dunia. Dunia ini penuh dengan kegiatan yang tidak bermoral. Pandangan moralnya tidak selaras dengan pandangan Tuhan. Seorang ketua agama komen tentang hal ini. Dunia kita benar-benar telah meninggalkan upaya yang serius apapun untuk hidup menurut piawaian moral. Tingkah laku yang murni telah dipandang ketinggalan zaman. Tokoh-tokoh penting di dalam politik, ahli sukan dan hiburan secara terang-terangan melanggar piawaian Bible tentang tingkah laku moral. Dan orang-orang semacam itu terus disanjung. Sama sekali tidak ada hal memalukan yang tersangkut dalam pelanggaran dan penyelewengan moral apapun. Kemurnian dan integriti jarang sekali dihargai dalam apa yang disebut masyarakat kelas atasan. Kemudian, sesuai dengan prinsip, apa yang berlaku bagi seseorang pun berlaku bagi orang lain, masyarakat sekarang mengikuti contoh itu dan membolehkan apa yang dikutuk oleh Tuhan. Asalkan mereka mendapat kemewahan dan juga manfaat. Ini selaras dengan apa yang Paulus ungkapkan. Perasaan mereka telah menjadi tumpul sehingga mereka menyerahkan diri kepada hawa nafsu dan mengerjakan dengan serakah segala macam pencemaran. Jadi dalam Bible, perbuatan yang tidak bermoral terang-terangan melanggar hukum-hukum Tuhan yang dinyatakan dengan jelas. Pada itu kita sebagai umat Kristian, kita bukan milik dunia, maka kita tidak ikut sikap pandangan moral orang-orang kita. Dari sudut pandangan Tuhan, penyembahan yang murni dan sejati mesti tidak dicemari kejahatan di dunia ini. Mari kita lihat apa yang Bible katakan di Yakobus 1 ayat 27. Yakobus 1 ayat 27. Yakobus 1 ayat 27. Di mata Tuhan, Bapa kita, inilah ibadat yang murni dan suci. Menjaga anak yatim dan balu yang menderita dan memastikan diri tidak dicemari oleh dunia. Di bagian ujung ayat itu mengatakan, kita pastikan diri kita tidak dicemari oleh dunia ini.
Ini termasuklah perbuatan yang tidak bermoral. Jadi ini bererti kita menolak pergaulan dan aktiviti sosial yang tidak sihat, muzik yang menghakis nilai moral, serta hiburan yang mencirikan keganasan serta yang tidak bermoral. Jika sesiapa dalam anggota sidang melakukan sesuatu yang tidak bermoral, dia akan dibantu agar bertaubat dan kembali kepada Tuhan. Pendosa yang enggan bertaubat akan disingkirkan daripada sidang. Dan kita juga perhatikan tidak menjadi sebahagian dunia dan mematuhi piawaian Bible yang luhur telah membawa manfaat kepada seorang itu. Satu lagi pengalaman ini dari Taiwan. Seorang murid sekolah menolak jemputan perkelahan. Saudari ini namanya Ting Mei adalah murid perempuan di sekolah teknik perempuan. Suatu hari dia diajak berkelak oleh beberapa teman sekelasnya bersama beberapa anak laki-laki dari sekolah lelaki. Dia melihat bahaya moral dari pergaulan sedemikian dan menolak ajakan mereka. Berulang kali dia telah diajak meskipun dia sudah membincangkan kepada teman-temannya bahan yang bagus dari buku pertanyaan kaum muda. Gadis-gadis itu pula mengejek dia dengan mengatakan bahawa dia ketinggalan zaman. Namun, Ting Mei mengikuti prinsip-prinsip Bible dan ini adalah haluan yang bijak dalam hal ini. Kerana tak lama selepas itu, salah seorang daripada gadis itu hamil dan telah menggugurkan kandungannya. Ting Mei berkata, menaati arahan Yehova telah membuat hati nurani saya bersih. Sebagai hasilnya, saya menikmati sukacita batin dan kepuasan sejati. Jadi kita lihat di sini ya, itulah manfaatnya bila seseorang bukan milik dunia dan tidak terikut-ikut dengan tancap maksiat dalam hidup. Satu lagi aspek tentang bukan milik dunia adalah dari segi aktiviti penyebaran. Aktiviti penyebaran jelas menunjukkan bahawa orang Kristian bukan milik dunia. Yesus dia memberikan perintah untuk menjalankan kerja penyebaran dan menjadikan orang muridnya. Orang Kristian abad pertama, mereka terkenal kerana menjalankan kerja penyebaran dengan berani di tempat awam dan dari rumah ke rumah. Kita boleh lihat teladan yang bagus ini di buku Kisah bab 5. Kisah bab 5 ayat 28. Ini semasa imam Yahudi dia memberi perintah ini di ayat 28. Dengan tegas kami sudah melarang kamu mengajar orang menurut nama lelaki itu. Tetapi lihatlah, kamu sudah menyebarkan ajaran kamu di seluruh Yerusalem dan kamu ingin kami bertanggungjawab atas perumpamaan darah lelaki. Jadi para imam sangat marah kepada orang Kristian sebab mereka telah Injil mengajar orang. Dan mari kita lihat apa jawapan mereka di ayat 42. Di ayat 42, setiap hari, baik di rumah Tuhan maupun dari rumah ke rumah, mereka tidak henti-henti mengajarkan dan mengumumkan berita baik tentang Yesus, yaitu Kristus. Umat Kristian pada abad pertama, mereka sangat bersemangat. Mereka, walaupun mereka diarah untuk hentikan aktiviti penyebaran mereka, namun seperti ayat ini kata, mereka tidak henti-henti menyebarkan berita baik. Jadi inilah merupakan salah satu ciri
orang Kristian yang bukan milik dunia. Semua orang Kristian harus menyertai kerja penyebaran dengan sedaya upaya mereka. Inilah amanat orang Kristian. Ini merupakan salah satu tanda hari-hari akhir seperti yang dinyatakan di Matius 24 ayat 14. Menyertai aktiviti penyebaran dengan berani dan semangat membantu kita agar tidak menjadi milik dunia, serta membawa manfaat dan juga kepuasan. Ini satu pengalaman dari India. Ini tentang seorang yang memandu beca bermotor. Seorang saudara yang bekerja sebagai pemandu beca bermotor menggunakan kesempatan untuk memberikan kesaksian kepada penumpang yang ternyata seorang wartawan. Wartawan itu tertarik akan keberanian saudara kita. Mengingat kembali, beberapa saksi di daerah itu telah diserang oleh para penumpang sewaktu memberitakan kabar baik. Wartawan itu memutuskan agar perbualan mereka dimuat turun di sebuah surat khabar tempatan. Jadi wartawan itu menulis, saya memutuskan untuk secara halus memprovokasinya. Dalam surat khabarnya dia cakap, Anda sudah dengar berita hari ini, beberapa anggota kalian telah dipukul dan tempat ibadat anda diserang di berbagai tempat. Jadi saudara kita mengatakan, ya, saya membacanya di surat khabar ini. Wartawan itu terus, apa yang akan kalian lakukan jika para penentang terus mengganggu kalian? Saudara itu mengelengkan kepalanya dan mengatakan, tidak apa-apa. Kami akan terus berpegang pada kebenaran. Ketika menggambarkan salah yang diberikan saksi itu kepadanya, dia menulis, di rumah saya mengeluarkan risalah itu dari teks saya. Ada pemandangan yang keindahannya sukar untuk dipercayai. Ada padang rumput hijau, cantik, pohon yang berbunga, orang yang menuai biji-bijian dan buah, serta gunung-gunung yang diliputi salji. Kehidupan dalam dunia baru yang penuh damai. Berita di dalamnya bersifat keagamaan. Biasanya, tidak ada yang berkeberatan diberi senaskah risalah yang mengiklankan kedai kain sarung atau gaya hidup tertentu. Tetapi sebaik sahaja anda mulai berbicara tentang dunia baru yang penuh damai, maka anda pun akan dibenci orang. Apa yang kita belajar dari pengalaman ini? Saudara kita Injil dengan berani di daerah yang kuat tentang. Baru beberapa hari sebelum itu, saudara kita telah dipukul dan Dewan Kejumpaan telah diserang. Namun, saudara kita itu dia tidak takut. Dia tidak takut untuk memberi risalah walaupun dia mungkin akan dibenci orang. Ini satu sifat yang kita semua boleh tiru. Kita bukan milik dunia, kita terus bersemangat memberitakan kabar baik kepada orang. Jadi apa yang telah kita belajar dalam ceramah? Bukan milik dunia, artinya kita tidak ikut pandangan orang dunia dari segi hiburan mereka, dari segi politik mereka, dan juga dari pandangan mereka tentang moral. Kita bukan milik dunia, maka kita sibuk dengan aktiviti penyebaran. Dan bila kita bukan milik dunia, kita menikmati manfaat sekarang dan juga di masa depan. Mari kita baca bersama ayat yang akhir ini di buku Mazmur 19, ayat 8 hingga 12. Mazmur
nombor 19 ayat 8 hingga 12. Peraturan Yehova itu adil dan menggembirakan hati. Perintah Yehova itu murni dan memberikan pengertian. Rasa takut akan Yehova itu baik dan berlanjutan selama-lamanya. Penghakiman Yehova itu benar dan sungguh saksama. Penghakimannya lebih bernilai daripada emas. Ya, penghakimannya lebih berharga daripada emas kulit dan lebih manis daripada madu asli. Penghakimannya merupakan amaran bagi hambanya. Orang yang menurut penghakimannya akan diberkati dengan berlimpah-limpah. Siapakah yang sedar akan kesalahannya sendiri? Ya Tuhan, ampunilah aku atas dosa-dosaku yang tidak disengajakan. Ya, kita perhatikan di sini bahawa semua perintah Yehova itu terbukti bermanfaat bagi umat dan lebih berharga daripada segala logam di dunia ini. Doa Yesus kepada Yehova untuk menjaga pengikutnya telah dikabulkan. Dan kita berasa lega kerana tahu bahawa tidak ada apa-apa pun yang dapat menghalang kita daripada kasih Yehova dan Yesus Kristus. Jika kita tetap tidak menjadi milik dunia, yakinlah bahawa Yehova akan terus mengasihi, membimbing dan melindungi kita. Kita perlu berjaga-jaga agar tidak menjadi bahagian daripada dunia, terutamanya pada hari-hari terakhir. Tidak lama lagi, dunia lama akan dibinasakan dan hanya langit baru dan bumi baru Tuhan yang adil benar akan berkekalan. Orang yang melakukan kehendak Yehova dan tetap tidak menjadi milik dunia akan berpeluang untuk hidup selama-lamanya dalam hidau. Orang Kristian akan menikmati manfaat yang berkekalan kerana tidak menjadi milik dunia. Oleh itu, saudara-saudari, marilah kita bertekad untuk tidak menjadi sebahagian daripada dunia ini dan kita akan meraih manfaat daripada Yehova. Terima kasih. Terima kasih Saudara David atas ceramah